الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Hadirin mukminin tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jal Bersyukur kita kepada Allah Kerana malam ini Kita dapat sambung kembali Pengajian kita Berkaitan dengan fiqh sirah Pengajaran dan juga I'tibar Ataupun ibrah perkara yang boleh kita belajar daripada peristiwa yang berlaku ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuliah yang lepas kita menyentuh berkaitan dengan peristiwa Hilful Fudul, perjanjian yang disaksikan oleh Rasulullah baginda turut serta dalam perjanjian tersebut yang diikat oleh golongan musyrikin golongan kafir golongan bukan Islam tetapi nabi sangat menyokong penuh dan nabi sangat suka perjanjian tersebut walaupun yang buat ataupun yang draft ataupun yang apa mengikat perjanjian itu adalah di antara golongan kafir golongan musyrikin tapi Nabi kata sekiranya mereka mengajak dan menjemput Islam untuk sekali lagi bersama dalam perjanjian tersebut maka kita orang Islam akan bersama dalam perjanjian itu kerana perjanjian tersebut ha, bersifat membela orang yang dizalimi tanpa mengira latar belakang dan keturunan. Ha, ini prinsip Islam lah maknanya sesiapa sahaja yang dizalimi ditindas ataupun dianaya Islam akan tampil membela dan memberikan hak tanpa melihat kepada warna kulit ataupun bangsa keturunan. Ha? Ini antara apa yang disebut dalam peristiwa Hilful Fudul. Masa tu Nabi belum jadi Rasul lagi. Ketika itu dikatakan dalam riwayat sejarah, baginda berusia belasan tahun. Ataupun mungkin meng, apa, mencecah awal 20-an lah Awal 20-an Malam ini satu lagi peristiwa besar Yang akan kita sentuh Berkaitan dengan sirah dan sejarah perjalanan hidup baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Iaitu perkahwinannya dengan Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha perkahwinan pertama baginda dengan ummul mukminin khadijah radhiyallahu ha? sehingga nabi menyebut apa sebaik-baik wanita syurga khadijah kata aisyah radhiyallahu anha tidaklah ada wanita yang paling aku cemburu atau yang paling aku uh, maknanya dengki yang baiklah cemburu yang positif yang sangat Nabi sayang melainkan cinta dan kasihnya kepada Khadijah kata Ibnu Hajar Al-Asqalani ulama sepakat Nabi tidak berkahwin dengan sesiapa pun sehinggalah khadijah wafat bila nabi menikah dengan khadijah nabi tak menikah dengan siapa-siapa maksudnya nabi hanya berpoligami selepas daripada kewafatan khadijah ini satu kemuliaan bagi khadijah dan para ulama menyebut bahawa Rasulullah tidak mempunyai anak selain dengan Khadijah. Ini juga satu kemuliaan Khadijah. Ha? Dan kita malam ni nak menyentuh sedikit berkaitan dengan perkahwinan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan isteri tercinta, Ummul Mukminin, wanita agung dalam Islam tidak lain dan tidak bukan ibu kita, yaitu Khadijah bintu Khuwailid radiyallahu anha Okey tuan-tuan nombor satu Ulama sejarah berbeza pandangan pada usia berapa Khadijah kahwin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Kalau kita tengok seperti yang disebut oleh Al Waqidi dinukilkan oleh ulama sejarah masyhurnya seperti yang kita selalu dengar riwayat yang masyhur belum tentu sahih itu kaedah ha, benda yang popular benda yang glamour benda yang masyhur belum tentu sahih ha, kan sebab itu bukan syarat bukan syarat untuk sahih mesti glamour Ha, kan? Sesuatu kadang-kadang benda tu sahih Tapi mungkin tak popular, tak masyhur Boleh jadi Tapi benda yang masyhur Yang orang sebut Yang orang nukil Ataupun orang bercakap tentangnya Itu bukan tanda dia mesti sahih Apabila menyentuh umur Khadijah masyhurnya dia kahwin umur 40 Seperti dalam riwayat Al-Waqidi Tapi tuan-tuan kita jangan lupa Umur 40 ni bukanlah umur yang disepakati. Kita selalu dengar ulama berbeza pendapat tentang berapa usia kan usia betul Aisyah ketika dia kahwin dengan Nabi. Ada yang kata 9 tahun seperti mana yang datang dalam riwayat Bukhari, kemudian ada dalam riwayat-riwayat lain yang menyebut dia kahwin pada usia belasan tahun dan sebagainya. Kita selalu dengar orang bincang pasal umur Aisyah bila dia kahwin. Dia kata dia kahwin umur 9 tahun dia bersama dengan Nabi umur berapa tahun tak tahu. Dia sebut sendirilah. Kan? Tetapi kita jangan lupa ulama sejarah juga berbeza pendapat tentang berapa usia betul Nabi kahwin dengan Khadijah. Ibn Ishaq ulama besar dalam sejarah imam sejarah imam imam dalam tarikh Ibn Ishaq Ibn Ishaq ni dia imam ataupun boleh dikatakan sebagai tokoh utama dalam sejarah Ibn Ishaq murid dia Ibn Hisham kan ini semua jaguh dalam sejarah Ibn Ishaq kalau kita tengok apa yang disebut oleh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi Ibn Ishaq cenderung pada usia 20-an 28 lebih kurang macam tu 25, 26 macam tu Maknanya dia kahwin dengan Nabi tu Masa tu dia 20 lebih 28 Saya ingat saya 28 28 Nabi pun masa tu 25 25, 26 macam tu Mereka kahwin Maknanya sebaya Umur 40 tu tak kuat dari sudut riwayat tapi itulah yang kita duduk dengar Dan memang ulama sejarah pun bila sebut Masyuhurnya 40 Tapi tak kuat Di atas berapa faktor lah Satu Aisyah Dengan Nabi Dia ada enam orang anak Dia ada enam orang anak Kita ada Al-Qasim Umu Kulthum Ruqayyah Zainab Fatimah Abdullah ada enam empat wanita apa dua laki-laki enam orang anak kalau kahwin umur empat puluh dari sudut logika dari sudut tabiat manusia untuk produce lahirkan anak tak munasabah dan kesemua anak Nabi lahir bila? Sebelum daripada Apa? Kenabian Tuan-tuan nampak tak? Maknanya semua anak Nabi dilahirkan sebelum Nabi dilantik menjadi Rasul Artinya time untuk time untuk Khadijah beranak tu sangat singkat Kalau 40 Wanita 40 tak produktif jadi kita nak guna alasan menikah tua ni ikut sunnah Nabi tak padan. Dia tak apa siapa yang muda pergi pilih perempuan tua, aku ikut Nabi. Hak tu pun ulama tak sepakat. Ha, oh, kan? Kalau hang habaq kata dia kaya ke ataupun dia duit banyak tak apa, tak payah duk pekik dengan Nabi lah oh uh, kan yang hok beleng tak mau nak bekai, hok menikah tua nak nak apa nak macam legalise nah, nak sahkan ni dia kata aku bukan apa nabi pun menikah hok umur 40 aku mencari hok tualah kod kod nak jadi lagu nabi dak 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 tiba kata nabi menikah umur 20 tapi tang janda tu sah ha -ha. tang khadijah janda tu sah Dikatakan dia kahwin dua orang dah sebelum dia ya, dia menikah dengan Nabi ini dia dah kahwin dengan dua orang. Dan memang kita tak nafikan lah semua isteri Nabi janda belaka tak ada pun yang anak dara illa kecuali Aisyah radhiyallahu anha. Ha, kalau nak kata menikah janda ikut Nabi pun tak berapa tepat. Pasal <tasi> apa? Pasal <tasi> Nabi dia menikah dengan janda tu sahih. Tapi bila dia suruh orang menikah, dia suruh orang menikah anak dara. Bila dia tanya Jabir, Bikrun amsib, Bikrun amsib, Bikrun anak dara ke? Amsib atau janda? Dia kata janda. Pasal apa tak menikah anak dara? Ha, nampak. Dia cadang, dia suruh, dia suggest anak dara lah. Tula'ibuha wa tula'ibuka Dia main dengan kau, kau main dengan dia Tapi praktiknya Nabi menikah dengan dengan janda Atas banyak sebab lah kan? Pasal itu kita nak kata Nabi menikah ni Di atas sebab dia apa Banyak sebab lah Bukan kerana dia nak kahwin Dia nak tolong lah Lebih kurang dia nak tolong Ada banyak faktor lah kenapa Nabi kahwin ha? Okey Tutup bab tu Yang pentingnya Apa dia? Ini yang saya nak sebut Syekh Ramadan Al-Buti dan ulama-ulama tarikh yang lain, ulama-ulama sejarah yang lain apabila mereka bincang berkaitan dengan perkahwinan Nabi ni, Nabi berkahwin ni apa poin yang paling besar kita nak sebut. Ini penting ni tuan-tuan. Ha dalam keadaan sekarang ni kita nak bagi tahu apa? Inilah bukti yang sangat jelas yang sangat terang bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia biasa. bashar Allah telah menghantar seorang rasul daripada kalangan manusia yang dia bersifat dengan sifat kemanusiaan dan dia tidak bersifat dengan sifat apa dia? Nabi ini dia sifat dengan sifat kemanusiaan. Dia tidak bersifat dengan sifat ketuhanan. Nampak? Ini fakta yang kita tak boleh petikai dan kita tak boleh nafikan. Rasulullah mempunyai nafsu, mempunyai syahwat dan dia mempunyai keinginan. Sebab itu dalam banyak dalil al-Quran, dalam banyak nas menunjukkan bahawa Rasulullah adalah manusia seperti kita yang mempunyai keinginan dan dia dalam beberapa perkara telah menunjukkan sifat kemanusiaan dia dia pernah tersilap di dalam salat dia pernah salat yang mana sepatutnya 4 rakaat dia buat 2 yang mana sepatutnya 4 dia buat 5 ini menunjukkan sifat dia sebagai manusia yang terbuka untuk tersilap dan ter terlupa dia juga ada sifat apa? lapar, lapar mengantuk pernah dalam satu peristiwa dia terlewat jaga daripada semayang subuh sahabat cerita kami balik dalam satu perjalanan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertidur dan terlewat dan tidaklah kami terjaga melainkan disebabkan panahnya matahari subuh masa itu dah cerah dalam dalam rombongan itu yang turut terlewat nabi sallallahu alaihi wasallam dan ini menunjukkan bahawa nabi manusia kenapa pentingnya kenapa al-Quran menekankan bahawa nabi ni manusia supaya kita tak mempunyai alasan untuk ikut nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu kalau kita tengok dalam suratul kahf ayat 110 kan huh? sebab kalau kita tengok tuan-tuan ha -tuan, ini penting bila kita buat perbandingan ajaran-ajaran selain daripada Islam apabila mereka berurusan dengan tokoh agama mereka dengan apa kita panggil pengasas agama mereka mereka telah angkat tokoh-tokoh agama -tokoh mereka ini menjadi tu tuhan Tuan-tuan nampak tak? Semua pengasas ajaran agama ni Buddha, Hindu, Singh, Sikh ni Semua ni manusia Tetapi pengikut dia telah angkat Menjadi apa? Menjadi Tuhan Gautama Buddha Yang asas ajaran Buddha Dia manusia Guru Nanak Kenal ada guru Nanak Siapa dia Guru Nanak? Ha, Sekejap lagi kata Guru Nanak ni Tok Guru pula Guru Nanak ni Guru Nanak ni Dia pengasas ajaran Sikh Gudwara Kita panggil kuil kan Hindu kuil Kalau Sikh ni ha, Sikh macam kapal singh apa semua tu ha, Yang lepas tu Sikh Sikh ni Gudwara Dia punya kepala besar Guru Nanak kita ada Buddha, Gautama Buddha yang duduk macam tu tu. Cuba kita tengok. Kesemua ini adalah manusia tetapi pengikut dia melampau. Angkat sehingga menjadi Tuhan. Kemudian mereka ceritalah benda-benda mistik, benda-benda luar biasa. Tapi bila mari kepada Islam, Al-Quran menekankan Nabi adalah manusia biasa. Sekejap kita baca sikit dalil. Nak abang kata Nabi ni tak ada sifat Tuhan. Tak ada sifat Tuhan. Dan bila kita berurusan dengan Nabi, kita apa? Kita memuja dan memuji Nabi setakat yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita tak boleh melebih daripada kadar yang patut. Kenapa? Kerana kita bimbang kita akan menyemutukan Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam satu hadis Pernah seorang lelaki dia sebut apa? Dia kata bima sya Allah wa syi'ta. Dia kata dengan apa yang Allah nak dan dengan apa yang engkau nak. Dia kata, lelaki tu pergi dekat nabi, dia kata apa? Bima sya Allah wa syi'ta. Dia kata dengan apa yang Allah nak dan juga apa yang tuan nak. Nabi kata jangan sebut macam tu. Jangan sebut dengan apa yang Allah nak dan aku nak. Apabila dia sebut dan dan di situ menunjukkan sama tarahnya aku dengan Tuhan. Tetapi sebutlah dengan Allah apa yang Allah kehendaki sahaja. Tu perkataan yang dia tambah perkataan yang dia sebut tu dan saja. Dengan apa yang Allah dan engkau. Dia kata jangan sebut dan engkau. Itu menyamakan aku dengan Tuhan. Itu syirik tetapi sebutlah bima Allah sebutlah dengan apa yang Allah nak saja sebab apa kalau aku nak kata nabi tapi Tuhan tak nak tak jadi nampak perkataan pun nabi apa nabi kritik sebab apa perkataan itu ada unsur melampau tu kemudian dalam hadis yang lain nabi dengar ada beberapa orang duk baca syair Depa macam menyanyi lah syair ni macam menyanyi ya macam apa orang kata apa bergurindam ni apa semua. Apa dia punya lirik dia tuan-tuan ingat tak? Di sisi kami Nabi pun duk duk duk, -duk dengar di sisi kami ada seorang nabi yang dia mengetahui apa yang akan berlaku. Ha. Depa duk buat syair tu, syair puji nabilah. Dalam salah satu lirik yang mereka sebut tu Dengan apa yang ada di sisi kami Seorang Nabi yang dia mengetahui apa yang berlaku Nabi bila dengar Mari ke sampai ke tahap ke, lirik tu Nabi kata apa? Jangan Jangan sebut macam tu Aku manusia biasa Aku tak tahu apa nak berlaku esok mereka kata di sisi kami ada seorang Nabi yang dia tahu apa yang berlaku esok. Nabi kata aku tak tahu. Jangan sebut lirik itu tukar. Padam. Tengok tuan-tuan. Nak habaknya bahawa Nabi itu manusia. Sebab itu apabila Nabi wafat. Ha? Para sahabah tidak ada mereka yang melampau dengan Nabi SAW. Itu yang kita nak sebut. Dalam suratul kahfi ayat 110 Allah menyatakan Qul innama ana bashar mithlukum yuha ilai Katakanlah kepada mereka wahai Muhammad sesungguhnya aku aku di sini maknanya Nabi lah hanyalah seorang manusia seperti kamu diwahyukan kepada aku bahawa Tuhan kamu hanyalah Tuhan yang satu ini penegasan dalam al-Quran yang mengatakan aku adalah manusia seperti kamu. Kemudian tuan-tuan boleh buka lagi dalam surah Al-Anfal ayat 188. Ha kita baca dia punya terjemahan dia. Katakanlah wahai Muhammad apa dia yang Allah suruh Nabi kata? Aku tidak berkuasa mendatangkan manfaat bagi diriku. Nabi kata Aku tidak berkuasa mendatangkan manfaat bagi diriku dan tidak dapat menolak mudarat kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah. Oh ini perkara yang sangat penting untuk kita faham. Nabi tidak ada sifat ketuhanan. Dia tidak boleh memberikan manfaat, dia tidak boleh memberikan mudarat. Kuasa tidak ada di tangannya. Sebab itu bila kita sakit kita tak doa dekat nabi kita doa dekat Tuhan. Bila kita susah kita tak doa dekat nabi kita doa dekat Tuhan. Bila kita ada masalah kita tak minta dekat nabi hajat kita kita minta dekat Tuhan kerana nabi tidak boleh memberikan apa yang kita hajat kerana al-Quran menyatakan nabi tidak boleh memberikan manfaat kepada diri dia dan dia tak boleh memberikan mudarat melainkan apa yang Tuhan kehendaki sebab itu bila kita baca dalam suratul fatihah kita selalu ulang Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Hanya kepada engkau sahaja semata-mata Ya Allah kami mohon pertolongan Kami sembah dan hanya kepada engkau sahaja Kami memohon pertolongan Tidak ada dua dan tiganya Hanya Tuhan sahaja Ini akidah yang benar Akidah yang sahih ha? Sebab itu manusia ha? Bila kita beriman dengan Nabi Kita beriman dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Dengan kita memahami bahawa Nabi ni ada sifat-sifat kemanusiaan Sekali kita akan buktikan lagi ha? Kemudian apa lagi? Ha? Ha. Dalam surah Ar-Ra'du ayat 38 ha, Ini juga berkait dengan apa yang kita ni sebut ni Nabi-Nabi ni semua ada isteri Dalam Islam memang kita disuruh kahwin Siapa yang nak ikut sunnah kena kahwin Tak boleh hidup membujang Yang tu bercanggah dengan sunnah Bercanggah dengan tabiat Dan dalam Islam tak ada istilah apa? Tak ada istilah kerahiban Rahbaniyah Apa dia tu? Dia tak mau nak ada keluarga Tuan-tuan, kalau kita tengok satu dua ajaran, depa tak mau menikah. Pasal apa depa tak mau menikah? Sebab dia kata menikah ni mengganggu dan menyusahkan kita nak buat ibadat. Mengganggu kita lah. Dan tuan-tuan, tuan-tuan, kita kena mengaku manusia ni ada nafsu. Tuan-tuan, warak lagu mana pun, besar sabar lagu mana pun, janggut panjang lagu mana pun. Kalau dia jantan, dia tengok perempuan, memang dia akan ada rasa. Tak payah duduk buhung lah. tak boleh Kalau dia lelaki, dia lelaki yang sihat, yang normal, bila dia tengok orang perempuan, besar lagu mana pun iman dia, ustaz lagu mana pun dia dia ada dak keinginan dok? Dia ada lah. Tak payah dok bohong. Dia kata tu imam kami bagus, waraq awak lah dia bukan nak ada nak bergalak galak ni. Hmm. Tak payah duduk sembang tu imam ke apa ke. Kan. Tu pun pasal dia main dengan bini dia je kalau dia tak bawa bini dia. Ha. Kita tak boleh nafikan sebab itu fitrah. Fitrah kata tuan tu, nak mengaku. Saya ustaz dulu memang ada lah perasaan ni. Lepas jadi orang masjid ni saya tengok orang perempuan pun macam tiang elektrik tak ada rasa-rasa apa dah. Ih, eh. Nabi pun tengok wanita ada syahwat takkan dia lebih pada Nabi takkan kita lebih pada Nabi pasal tu dia pun duduk pelik dia pun kata awak kita duk tengok ustaz-ustaz semua menikah banyak Ha nafsu, nafsu bukan dia kira ustaz, ke dia kira tu imam ke? Kan? Hmm? Cuma yang kita duk nampak ustaz-ustaz ni kahwin banyak pasal apa? Pasal dia nak jaga agama dia. Dia kahwin dan dia salurkan pada tempat yang lain. Yang lain tu kita nampak tak kahwin banyak. Mungkin dia buat benda yang tak elok. Itu saja. Bukan kita nak pertahan. Tapi ceritanya lagu tu. Faham ke tak? Ustaz-ustaz ni dia tak boleh buat jahat. Dia pun kahwin. Yang tu dia pun kata. Bapa kita kahwin. Kita boleh buat jahat. Ha, itu je beza dia. Tapi orang tu nampak tengok. Semua orang ustaz-ustaz ni semua menikah banyak. Semua dua tiga. Apa masalahnya? Yang peliknya kalau dia tak menikah. Dia tahu ustaz kami ni bila dia galak dia baca Quran hilang. Uh oh, sakan ustaz hamba. Kita pun nak pi menuntut juga ilmu tu. Bila mai bergalak-galak ni nak buat macam mana? Bila bergalak-galak ni dia baca tabat ke baca kuliah, terus tak ada apa. Ih. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi tengok satu orang wanita. Dia buat apa? Nabi tengok satu orang wanita. Nabi tengok satu orang wanita. Nabi rasa teringin. Nabi rasa naik syahwat. Dalam sahih Muslim, Nabi naik syahwat. Nabi balik dan menyelesaikan syahwat dia. Tidak pula Nabi astagfirullah, Rabbal no. baraya. Dan Nabi kata apa kepada orang lelaki? Nabi kata apa kepada orang lelaki? Ini saya nak bagi betul sikit. Bila mai kuat ugama... bila mai kuat sikit mengaji, oh dia buat dia buat warak tak mau nak duduk berkahwin tak mau nak duduk dah ini tarikat ini tak betul ini bukan sunnah ini bercanggah dengan tabiat manusia insan dia kena kahwin sebab Tuhan memberikan nafsu pada dia yang tak ada nafsu ni maklekat maklekat tak ada nafsu maklekat ni bukan tak ada nafsu nikah nafsu makan pun tak ada betul tak? ketika mana mereka jadi tetamu Ibrahim. Ha tuan-tuan kalau nak tahu yang mai di rumah tu tuan-tuan mai rumah tuan-tuan tu orang ke malaikat jamu kambing. Betul tak? Nabi Ibrahim jamu apa? Nabi Ibrahim ni contoh yang paling terbaik dalam memuliakan tetamu. Ulama bila sebut nak tengok siapa yang paling raih tetamu, tengok Nabi Ibrahim. Bila tetamu mai dia jamu kambing, semelih kambing, sakal lah, eh lah. Dia tak jamu cokeng-cokeng ni. Tapi yang dia, dia naik takut apa? tak sentuh. Ha tuan-tuan kalau nak tahu dia malaikat ke tak, nak tahu dia hebat tak hebat jamu kambing. Saya ingat Allah. Dia tengok-tengok tak sentuh. Nak sentuh apa? Dia malaikat, dia tak ada nafsu, dia tak makan. Dia tak ada nafsu. Dia tak ada, benda tu tak ada. Itu malaikat. Tapi kita orang Pasal tu tuan-tuan tengok padri. Dia buat kata tengok sakan padri Kristian. Dia pun tak menikah. Tak boleh menikah. Pasal tu dia buat kata rugi orang Islam. Tak boleh makan babi. Kami boleh makan babi. Kita pun lipat balik. Kita kata apa? Tak apa lah kalau tak makan babi pun. Daging lain berlungguk lagi. Kami boleh makan. Sedap lebih pada babi pun duk ada. Tapi hempa sangat rugilah. Pasal hampa tak boleh menikah. Kalau hampa tak boleh menikah habis. Takat tu. Tuan-tuan depa -tuan, tak menikah, depa lawan nafsu, depa lawan tabiat, depa lawan fitrah. Apa yang depa buat? Kita dapati berlaku kes apa? Kes pencabulan, kes rogol, kes homoseksual. Di mana? Di gereja-gereja, padri cabul dan sebagainya. Pasal apa? Pasal kita tak boleh buang benda yang Tuhan telah campak. Pasal tu Nabi kata dekat orang muda, orang tua pun samalah. Nabi sebutlah juga. Tapi orang tua ni dia kuranglah sikit yang sakal sangat orang muda. Nabi kata apa? Ya ma'asyara syabab Dia tak ada jalan lah Dia kena menikah Dia tak ada jalan lagi lah. Ustaz macam mana ni Saya duk rasa tak sanggup ni Ustaz pun tak boleh, tak boleh nak petua apa dah Hang mayang duha lah banyak-banyak Hang etikah lah banyak-banyak Tak boleh tuan-tuan Tak boleh Mayang pun tak koyong Pasal tu antara perkara yang membatalkan kita semayang Apa dia yang lintah Sampai Aisyah kritik hari ni Aisyah kritik Aisyah kata, adakah kamu nak menyamakan kami dengan anjing? Oh, dia marah. Pasal apa? Nabi kata, kalau lalu benda lain tak batal, melainkan anjing dengan perempuan. Aisyah dengar-dengar. Dia kata, anjing dengan perempuan lalu batal. Lebih kurang ke kami ni? Pasal apa? Ulama kata, orang perempuan bila dia lalu, orang laki-laki hilang fokus. Betul ya tak? Saya tak tahu. Orang laki Mana Maknanya ini tabiat. Nabi kata, ya ma'asyarah syabab. Ni nabi kata, bukan pakar motivasi, bukan pakar jodoh, bukan kursus nikah kahwin. Ni nabi kata. Nabi kata, ya ma'syara ma syabab, manista ta'am minkumul ba'ah falyatazawwaj. Wahai pemuda, syabab. Manista ta'am minkumul ba'ah. Sesiapa di kalangan kamu yang sudah mampu untuk memberikan mahar faliya تزوج menikahlah tengok nabi suruh menikahlah sebab itu tuan-tuan tak ada cara lain dia kata adakah terapi-terapi lain ni bila kita mai bergalak ni kita habis sangat nabi suruh buat apa puasa itu pun second choice last choice puasa pun tak confirm juga pasal apa puasa siang malam Siang okelah, okay Astagfirullah. Siang pun tengok tak dapat. Lepas buka besok, dia main malam. Oh. Ah, jenuh tambah. Bukan kita nak cerita melawak. Ini cerita sungguh. Maka sebab itu, apabila kita dengar Nabi menikah, inilah bukti Nabi itu. Satu contoh yang sangat sempurna. Pasal apa? Sebab kesemua aspek manusia dia ada. Kita nak tengok macam mana Nabi jadi seorang suami, jadi seorang ayah, macam mana dia bentuk keluarga dia, macam mana dia didik rumah tangga dia, macam mana dia berhadapan dengan kerenah bini-bini dia yang cemburu kuat pun ada, yang tua pun ada, yang jenis pemarah pun ada, semua ada yang jenis mulut cakap banyak pun ada semua isteri-isteri nabi ni semua ada karakter masing-masing sampai kadang-kadang ada yang nabi tak tahan lari pergi duduk sampai 2 3 minggu tak balik jumpa pasal apa pasal tension tapi macam mana nabi deal pasal apa pasal kita nak ikut sebab itu ada orang dia nak semayang dia tak mau menikah tau mau nisakan tuan-tuan hebat tuan-tuan biasa jumpa tak kawan tuan-tuan hak -tuan, yang lagu ni dia jenis tak mau tak mau nak menikah ni ada dah zaman nabi dalam ah ha? dalam hadis cerita ada tiga orang lelaki laki mari jumpa isteri Nabi setengah riwayat dia sebut nama lah dia pun main dia pun tanya Nabi ni buat ibadat apa macam mana malam di rumah isteri Nabi cerita dia tidur lepas tu dia mangkit dia semayang dia puasa kadang-kadang dia buka maknanya hidup dia seimbang hidup Nabi ni hidup macam manusia ada ketika dia makan. Dan tuan-tuan, Nabi biasa makan kenyang tak? Nabi biasa makan, pasal ada orang kata tak boleh makan sampai kenyang. Ui, syakan. Dia berkata, bukan ada hadis kami. Nahnu qawmul la na'kul hatta nashba' Wa idha akalna. A, nahnu a, nahnu la na'kul hatta naju' Wa idha akalna la nashba' Kami kaum yang tak akan makan sampai betul-betul lapar. Dan bila kami dah makan, kami tak akan makan sampai kenyang. Kita tak tahulah hadis ni main mana. Tapi yang hadis sahih, Nabi makan dalam banyak riwayat. Bila ada, dia makan kenyang. Memang ada hadis lapak, tapi kita tak boleh Nabi kan? Hadis Nabi makan kenyang. Hadis Nabi makan kenyang. Makan kenyang tak salah. Makan sampai terlebih kenyang tu yang salah. Tuan-tuan, ini Nabi ada satu orang dia mai dia kata apa dia kata aku depa ni lepas dengar nabi buat ibadat ni hadis yang masyhur hadis melampau al imam an-nawawi letak dalam kitab dia riyadus salihin bab al-iqtisadu Fitta'ah. ta'ah cantik dia letak bawah bab pun cantik al-iqtisadu Fitta'ah. ta'ah bab berpada-pada dalam buat ibadat Antara hadis yang dia bawa Dalam bab kita berpada-pada ni Hadis ni ya Hadis jangan melampau Ada satu lelaki-lelaki Dia bertiga Satu lelaki-lelaki ni dia buat-buat dia, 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 dia sebut apa Dia kata saya nak semayang Nak buat ibadat Saya tak mau lena Tak mau lena Nabi lena tak Aisyah kata Satu malam Dia tak boleh lena Lepas tu dia takut ada macam sesuatu nak berlaku. Ada sahabat kata Rasulullah, "Tidurlah, tak payah duk takut, saya akan jaga." Ada sebut riwayat kata Sa'ad bin Abi Waqas Sa'ad bin Abi Waqas mai bagi tahu kat Nabi, "Masuk pi tidur, tak apa saya malam ni saya jaga." Aisyah kata masuk-masuk lena sampai betul-betul nyenyak. Nabi berdengkur. Nabi lena sampai mengeruh. Pasal apa Nabi mengeruh? Pasal letih dengan nyenyok Maknanya boleh kita lena, lena nyenyok Boleh tak kita berdengkut Boleh Tak salah Ni laki dia lena Ni lena apa banyak ah, Teringat-teringat mati ni sama Mangkit-mangkit mayang Tok-tok kepala suruh mangkit mayang dah so, <tuh> Tak Jangan melampau Pasal tu Nabi masuk kan Dalam masjid Nabi, Masjid Nabawi kan Nabi tengok ada satu tali terbentang kah, hadis yang selalu kita baca Nabi tanya tali apa ni dia pakai tali Zainab dia ikat badan dia tak bagi lena oh tuduh tuan-tuan tak bagi lena pasal apa tali ni dia ikat bila dia mengantuk tali ni akan tarik dia dia terjaga dia sambung sembahyang Nabi kata potong buang kalau mengantuk lena jangan gagah jangan paksa diri kamu agama tak suka macam ni Pasal tu Nabi bila dengar satu orang lelaki-lelaki dia tak mau lena dia nak semayang. Nabi tak kata bagusnya hang. Ha yang ni lagu ni lah kita mau yang duk ada dalam masyarakat kita ni semayang tak mau lena <tuk> tak pernah lah lagi duk mai kan zaman nabi ada bini ada bini mai mengadu laki tak mau lena nak semayang zaman kita banyak bini mai mengadu tak mau semayang duk kira lena banyak belain <tuk> dia kata ustaz tolong tengok zak ni tak mau manggit-manggit duk kira lena mayang pun tak mau dulu mayang pun tak mau lena dua-dua setan Ha, dua-dua setan. Ibn Taymiyah kata setan ni dia antara tiga ya. Satu dia akan hasut. Tuan-tuan jangan duk nampak orang yang kuat ibadat tu selamat daripada setan. Setan ni dia cukup cerdik. Dia akan mai serang manusia melalui dua kaedah. Yang selamat yang nombor tiga. Satu dia akan hasut sampai kawan tu tak cara langsung ke agama. Ah ha, yang ni dia benang. Tuan-tuan duk tengok oh, tak mau semayang langsung, tak mau mengaji langsung tu semua yang tu tu semua teruk semua setan semua tu, semua geng-geng setan tu. Betul. Tapi kita jangan lupa yang lebih lajak pada laju pun sebenarnya setan juga. Siapa-siapa yang lebih daripada apa yang Nabi buat, lebih daripada apa yang Nabi tunjuk, lebih daripada apa yang Nabi contoh, dia juga sebenarnya terkena talbisu iblis. Kita jangan sangka Kita jangan sangka Pasal itu Ibnul Jauzi tulis dalam kitab dia Talbisu Iblis Di antara benda yang dia kupah Panjang, besar Dan tuan-tuan boleh baca Yang sangat menarik Apa dia? Tipu daya Iblis ke atas apa? Tipu daya Iblis dalam buku dia tu Satu bakhah Tipu daya Iblis ke atas ahli ibadat Ke atas ahli ibadat macam mana iblis tipu orang yang kuat ibadat Bukan orang yang tak semayang Orang yang kuat semayang Pasal itu kita jangan rasa bila kita kuat semayang Setan tak tipu kita Kadang-kadang kita kena tipu tak sedar Pasal itu kita kena mengaji Baru kita tahu betul tak betul Nabi kata anak Nabi sebut ni bila dengar yang seorang tak mau lena Yang seorang tak mau makan Tak mau makan nak posa Kita makan tak posa-posa Nabi bila dengar tiga-tiga ni Nabi panggil. Panggil mai. Nabi kata inni akhsyakum wa atqakum lillah. Manusia yang paling takut dan paling bertakwa kepada Allah akulah. Pasal itu kita tak lihat alasan. Ni tak apalah dia Nabi. Man, dia nak mayang banyak-banyak. Buat apa dia Tuhan dah ampun dosa dia dah. Kan? Saya tak mau buat contoh lah kadang-kadang orang marah. Kan? Eh. Ada satu apa? Tak payahlah. nanti kita cerita lain. Balik pada Nabi tadi. Tak payah sebut orang lah, sebut Nabi. Kita tak lihat alasan. Pasal Nabi, patutnya Nabi kata apa? Ha, bagus. Bagus. Kalau aku sembahyang sebelah, hang kena sembahyang lebih. Pasal apa? Pasal hang bukan Nabi. Dah. Nabi kata manusia yang paling takut kepada Allah, manusia yang paling bertakwa kepada Allah, aku Aku semayang, aku lena Nabi sebut, aku salat dan aku tidur Dan Nabi sebut apa lagi? Wa ana atazawwajun nisa Aku menikah dengan wanita Dan kalau kita tengok para Nabi semua ada Para Nabi ni semua ada bini tak? Pakat ada bini belakang ini manusia Nampak tuan-tuan? Kita bagi laluan pada azan, sekali kita ambil sikit. Banyak ni pengajaran yang kita boleh ambil daripada perkahwinan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi membuat kesimpulan di atas apa perkahwinan Nabi ni dari aspek habiat kemanusiaan insan kita petik kata-kata Syekh Ali At-Tantawi ha, seorang ulama besar ha, kata Syekh Ali At-Tantawi dia kata apa dia kata para rasul kesemuanya manusia mereka dilahirkan seperti mana dilahirkan manusia Semuanya lahir ada ibu Semuanya lahir melalui wanita kan? Semua mereka lahir seperti mana kita lahir Sebab itu Perkara-perkara yang pelik kadang-kadang disandarkan kepada Nabi itu Dari sudut riwayatnya tak kuat so, Riwayatnya tak kuat kan? Seperti Nabi lahir dalam keadaan makhtun Dalam keadaan berkhitan Riwayat itu tak kuat Riwayat itu tak kuat dan beranak-beranak dah dikhitan riwayat tu tak kuat ha, kan ha, kita tengok kata Syekh Ali At-Tantawi mereka dilahirkan kesemuanya manusia dilahirkan seperti manusia mereka mati seperti mana manusia mati wafat mereka sakit dan sihat seperti mana manusia sakit dan sihat Nabi sakit tak? Ada orang tulis buku Jadilah seperti Nabi yang tidak pernah sakit Oh bila kita baca tajuk kita pun duk tanya nabi mana? Tuan-tuan nabi sakit ke tak? Ada? Adakah ni kadang-kadang orang kita bukan boleh dia keliru. Dia kata, "Hei, awak yang biadap pelik sangat ni duk pi kata nabi sakit. Nabi bukan sakit, nabi tak pernah sakit. Nabi sihat." Kita nak letak di mana hadis-hadis yang sahih yang cerita nabi diracun. Dia racun, dia sakit Dan Nabi kata, dan Nabi berbekam Nabi kata, masih terasa pedih racun di khaybar Dan Aisyah cerita dalam sahih Dalam hadis yang sahih, Aisyah cerita kan? Macam mana Nabi demam panah Fatimah masuk pegang ayah dia Hei, panahnya Dua kali panah orang biasa Tuan-tuan, hadis menunjukkan Nabi sakit Bukan kata Nabi kita, Nabi Ayub pun sakit Nabi sakit, nabi-nabi lain sakit Bukanlah kerana mereka tu Pelik ataupun kerana bukanlah satu aib Tapi itu sifat manusia Dan bila nabi sakit Apa yang kita boleh belajar Nanti kita akan sampai bab nabi sakit Apa kita boleh belajar Nabi sakit, dia berdoa dan dia makan Ubat Kalau nabi tak pernah sakit, kacau juga kita Kalau kita sakit, kita nak buat apa Nak tengok siapa, nak tiru siapa ada orang dia tak mau makan ubat. Dia kata ubat-ubat ni semua Yahudi. Ha ah, ni pun masalah juga. Tik cicak jatuh atas kepala pun Yahudi. Yahudi mana ni? Kita ni tak tahu semua daripada mangkit celik mata sampai ke tidur Yahudi saja. Kan? Yahudi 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 tengok reselin juga. Yang tu bapak Yahudi. Kan? Kadang-kadang tak tahu semangat. Yahudi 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 bentang Yahudi. Jahanam Yahudi, Jahanam Yahudi, Jahanam Yahudi. Oh semangat. Habis-habis Jahanam Yahudi, cucuh Yahudi. Dalam duk maki Yahudi, di mulut tu Yahudi lah. Okok tu Yahudi lah. Oh, dia kata yang ni lain, yang ni Yahudi baik, yang ni yang kita lawan ni Yahudi jahat. Ha, oh, tak tahulah. Ha, kenal ke dia juga. Tapi kita nak abang Nabi sakit. Nabi mengantuk Nabi sebab itu tuan-tuan kata Syekh Ali At-Tantawi ha? mereka manusia mereka sakit dan sihat mereka tidak berbeza dengan manusia pada bentuk tubuh badan dan anggota tak ada beza perjalanan darahnya sama seperti kita pergerakan jantungnya sama seperti kita ada siapa tak tahu cerita Tok Guru dia jantung tak ada oh. dia cerita Tok Guru dia jantung tak ada nak habak keramat tu no. nak habak keramat Tok Guru dia jantung pun tak ada usahakan lah kan Tuan-tuan, bila kita baca kadang-kadang bila kita baca sirah Nabi, kita rasa dekatnya Nabi dengan kita, kita rasa cerita-cerita Nabi ni kita boleh ikutlah. Tuan-tuan, kan baru ni apa kereta Sahibul Samahah di belakang. Ini ujianlah, ujian para pendakwah. Nampak? Dia berkata apa mufti? Mana keramat dia? Orang boleh pergi bakar kereta. Tak ada apa pun. Lepas gitu mana tahu bakar-bakar kerah ke. Ini sifat manusia bukan tahu. Tak kamu mufti tak tahu orang nak pi bakar rumah dia. dia mufti dia manusia dia tak tahu. Saya nak abang lainlah pasal apa? Pasal orang kita ni bila dia jadi ustaz dia kena tahu semua. Bila dia mai kat kita, "Ustaz, ni anak saya teriak tiga malam lah ni. Nak buat lagu mana?" "Eh, saya kalau budak teriak nak bagi sengap saya tak tahu. Budak sengap nak bagi teriak saya tahu." Dia kata, "Ustaz, lah buat tak tahu." "Oh, uh, semua kena tahu. Daripada pagar rumah, pagar kedai, pelari semua nak tahu." Kalau kita tahulah nak bagi pelaris Kita dulu baca Ini kadang-kadang manusia ni dia dengar cerita orang putih panggil Superstitious Khurafa Khurafa Baka an, apa ni macam-macam Nabi tak Kita baca kisah ta'if Tentu baca kisah Nabi Baca kisah Nabi tu kena faham Jangan baca saja Orang tengalung batu ke muka Nabi Berdarah ke tak Berdarah ke tak? Berdarah. Berdarah sampai malaikat yang jaga gunung kata mari izin aku nak empuk dia pak. Tak ada pula orang baling-baling batu kat Nabi tiba-tiba jadi kurma. Ini kita nak habaknya Nabi itu manusia. Dan manusia apabila dia bawa risalah, dia akan berhadapan dengan mehnah dan tribulasi dakwah itu sifatnya ujian akan ada jika Nabi dahulu berdarah takkan main ustaz-ustaz ni tak boleh berdarah hampa jangan main-main ustaz tu hampa takkan boleh buat apa-apa kalau hampa nak bagi dia berdarah ambil buluh runcing dan cucuk di kakinya oh sakan ustaz ni lebih daripada apa dia Menteri Pasolah no ini dakwah jika Nabi dahulu dalam perang bad Uhud perang Uhud Ni kita nak cerita ni pasti ada orang kata tak boleh cakap macam ni. Nabi dalam perang Uhud patah gigi, luka pipi. Tidaklah pula Nabi mengajar para sahabat bacalah apa-apa, nescaya ditekan, apa ditikam tak lul. Oh kemah. Tiba-tiba mai kut hujung ni, ustaz mana tak tahu, tok guru mana tak tahu dia kata baca lagu ni, pedang berjalan, tiba orang tak ada siapa kelih. Ih, sakan pokok ni. Pasal itu kita kata pasal apa yang Malaysia ni lambat bertindak. Cari 4 5 orang yang pisau duk berjalan. Cerita ni mm, tak tahulah tuan-tuan. Pisau berjalan ni pun khurafat. Mai dua dua orang pun ramai eh. Mai seorang hok pisau boleh berjalan tu. No. Kami nak hantar pi Israel. Cekah Palestin tu. No. Ibu bercerita macam ni duk bercerita zaman ni. Sari dua lagi 20 20. Cerita pedang duk berjalan tak ada orang ni duk ada lagi dalam masyarakat kita tak bimbang apa jadi keris bersilang apa merah akan berjalan dan memancung oh azakan nabi perang pun tuan-tuan tak ada pedang berjalan sahabat pegang ada yang sahabat ada yang putus tangan lemahnya sahabat kalau nak bandingkan cerita kita maka sebab itu manusia dia tetap manusia yang membezakan nabi dengan kita yuha dia dapat wahyu, kita tak dapat wahyu. Orang kafir Quran cerita. Dia pakai kata apa? Kenapa hantar Nabi yang makan macam kami dan berjalan di pasar-pasar macam kami? Dia petikan. Dia tak mau ikut Nabi. Dia pun buat alasan pula. Awak yang hantar manusia macam kami, makan pun macam kami, berjalan ke pasar-pasar pun macam kami, serupa kami. Hantar hebat sikit, maklikat ke apa-apa. Dia -apa. bukan nak ikut alasan saja. Maka itu apa yang perkara yang pertama yang bila kita belajar tentang perkahwinan nabi ini membuktikan sifat manusia nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian tuan-tuan kita tengok sedikit ha daripada perkahwinan ini kita ambil sedikitlah tuan-tuan ini menunjukkan bahawa Islam menggalakkan umatnya berkahwin Islam menggalakkan umatnya untuk ramai Nabi kata apa? tazawwajul walud wadud kamu bila nak berkahwin berkahwinlah dengan wanita yang subur wanita yang boleh beranak ramai kerana aku sangat berbangga dengan ramainya umat jadi Islam dia suruh kita kahwin untuk apa untuk mengembang biakkan zuriat keturunan dan Islam haramkan kita bunuh anak kerana takut miskin la taqtulu auladakum jangan bunuh anak-anak kamu kerana takut miskin dan Quran kata kalau kamu nak kaya menikahlah Allah akan kayakan kamu di zaman nabi ada ada orang menikah tak ada apa ada tuan-tuan nabi bagi dia menikah ha oh, kalau kita lah lagu ni hmm pazan sampai ketua tak menikah ni saya nak cerita ni Islam ni suruh-suruh kita menikah ni suruh pemudahkan menikah kan suruh mudah suruh mudah satu hari wanita mai mai offer dekat Nabi. <coughs> mai offer. Cerita sikit bab menikah kan. Pasal dia berkait dengan Nabi kahwin ni. Lah pun musim-musim bukanlah musim-musim mengawal, musim-musim orang menikah kan. Musim, musim orang menikah. Nak cerita sikit. Satu orang wanita dia mai dekat Nabi. Dan ini pun ulama kata tak salah kalau kita nak pi offer. Kan duk tunggu tak mai-mai lagi kan. Ha? Nak expire dah, tak boleh jadi eh. Pasal tu Piramli pun saya ingat kadang-kadang dia mengaji hadis juga. Pasal apa? Dia buat cerita dalam tiga apa? Dalam tiga Abdul, bukan tiga Abdul, Ahmad Alba. Kan dia buat cerita Ahmad Alba. Apabila pak kepada anak dara pergi cari apa? Pergi offer anak dia pada uh, yang laki-laki kan. Sebenarnya di zaman Nabi memang ada. Dan sunnah tuan, tuan sebagai bapa ni pergi cari, pergi offer anak tuan-tuan pada orang salih tak ada aib Tak ada perigi cari timba Kita ni masalah Orang duk pakai ayat paip Kita duk perigi situ lagi Orang dah pakai paip syawa Duk perigi cari timba Perigi cari timba Orang tak pakai perigi dah lah ni Telaga pun tak ada dah. Semua pakai paip dah Nak ceritanya Kita ni sunnah Pergi cari Kita sebagai pak anak darah ni Pergi cari orang salih Tawarkan anak kita Macam yang dibuat oleh Umar Umar pergi dekat Osman Anak dia Hafsah Osman, mau tak? Ini tuan-tuan, pergi cari timba Dia offer dekat Osman. Osman kata, tak maulah. Pergi ke Abu Bakar. Osman orang salih. Abu Bakar orang salih. Tengok. Tuan-tuan kalau ada anak darah, pergi cari orang salih. Ni cari orang, -orang kok masjid-masjid yang janda-janda duda-duda apa semua ni. Dia kata, saya ada anak, mau tak? Ha, kan, pasal apa? Ha, pasal tengok duk main masjid ni kira bagus. Ha? Cari-cari tu imam kalau tak menikah lagi ke apa, kat pagi menikah. Senang. Perkira bagi, ha, bagi selesai. Yang kita pula bila orang over tak payah duduk buat sengap sengap sengap. Abang nak mama buat, macam Nabi tadi Abu Bakar ni bila Umar over, Umar over sehingga ulama buat bab sunnah kita over anak pada orang soleh. Dia tak kata apa. Lepas tu lalah kali Nabi lah menikah. Kan? Lepas tu Umar ni dia macam terasa hatilah. Abu Bakar tanya marahlah. Kan? Dia kata marahlah. Osman bagus sikit. Habang tak mau. Hang mau pun tak, tak mau pun tak. Osman dia tak mau, dia habang dia tak mau. Yang hang dok, ya pun tak, dok pun tak. Dia kata aku bukan masalah ya ke dak ke apa ke. Abu Bakar kata, aku duk dengar Nabi duk sebut Hafsah, Hafsah. Aku duk dengar Nabi duk sebut Hafsah, Hafsah, Hafsah. Takkanlah aku nak lebih lajak pada Nabi. Maksudnya bila Nabi sebut tu dia berkenan. Aku tak berani nak potong Nabi. Aku mana aku diam tu nak bagi dekat Nabi. Ustaz tu pergi baca hadis ni, pergi baca riwayat ni, dia buat keluar kesimpulan dia kata apa? Biar ustaz tengok dulu lepas tu baru hangpa kelas. Aduh, kena kedia juga. Kan, ha, nanti tu dia melawaklah. Tapi kita nak habaknya tak salah. Kan? Ha, Mai satu orang perempuan offer dekat Nabi. Dia kata wahabani ya Rasulullah. Saya nak menikah dengan Rasulullah. Ni depan orang ramai kan. Saya nak menikah dengan Rasulullah. Orang pun tak condemn dia. Orang pun tak kutuk dia. Kalau mai duk offer tak ketawa hala kat kita. Eh apa tak malu ni apa ni. Ha, galak apa semua. Tak dia mai dia offer. Dia kata ya Rasulullah, saya nak menikah. Saya hadiahkan diri saya pada Rasulullah. Saya nak jadi isteri Rasulullah, nak khidmat pada Rasulullah. Ummu Salamah tuan-tuan, Ummu Salamah bila Nabi masuk minta dia, dia istikharah. Ummu Salamah bila Nabi masuk minta dia dia istikharah. Bukan dia istikharah tu pasal Nabi elok tak elok. Kita istikharah nak tahu kau tu elok tak elok. Ummu Salamah dia semayang istikharah pasal apa? Dia nak tahu dia tu layak tak layak. Bukan Nabi, Nabi tu elok tak ada dah dah. Nabi tu sempurna elok segala nah. Pasal tu bila laki dia mati, tuan-tuan ha, pun yang laki mati baca mana tahu Tuhan hantar kau elok. Allahumma ajurni fi musibati wa khluf khairan minha. Orang yang ditimpa musibah baca banyak-banyak. Ummu Salamah, laki dia Abu Salamah mati. Nabi pi dekat dia, Nabi kata, Ummu Salamah baca doa ni. Allahumma ajurni fi musibah wa khluf khairan minha. Ha? Ya Allah engkau berilah pahala di atas ujian yang kau timpa ke atas aku dan kau gantilah orang yang lebih baik daripada apa yang kau ambil. Ummu Salamah kata siapa lah lebih baik pada Abu Salamah. Pasal doa tu dia kata ganti lebih baik siapa dia yang lebih baik ni duk tengok siapa dia. Abu Salamah ni lah yang paling baik. Ha tunggu sat, tunggu sat. Nanti seribu kali lebih baik pada Abu Salamah. Nabi sendiri. Elok-elok Nabi minta dia dia istikharah. Dia suruh Tuhan tunjuk sama ada dia ni layak tak layak boleh dia nak khidmat dekat Nabi sampai tara tu. Bukan besarnya jadi isteri Nabi ni berkhidmat pada Nabi. Wanita ni mai dia offer dekat Nabi. Nabi tengok atas, tengok bawah. Nabi tak suka. Nabi tak berkenan. Nabi tolak. Tolak ni benda biasa lah. Dan kita tak payah duk rasa malu lah. Nabi tengok, Nabi sengak. Tak kata apa. Maknanya Nabi tak setuju lah. Nabi tak mau. Ada satu orang mungkin dia pun duk cari lama arah kot. Dia kata Rasulullah bagi kat saya. Tukih masuk. Dia kata bagi kat saya. Dia tahan ada apa? Mahal. Dia kata tak ada apa. Baliklah pergi rumah hang carilah kuku -kuk ada apa nak boleh buat mahal. Dia pun balik cari-cari cari. Dia kata tak ada apa. Apa pun tak ada. Cincin besi ke, cincin belah rotan ke, apa ke semua tak ada. Teruklah apa punya manusia ni. Sampai apa pun tak ada. Korang-korang yang kita duk tengok ni ada juga motor buruk ke, kereta buruk ke apa ke, boleh lah juga muak-muak ping nak. Ini sampai apa pun tak ada. Nabi kita apa pun tak ada. Apa pun tak ada Rasulullah tapi nak menikah tapi apa pun tak ada. kita kalau ada laki mehabak lagu tu kat kita hang ada apa nak bawa saya bukan ada apa nak bawa nak ambil lagi ku atas dah cancer tu kita sebagai ibu bapa ni patut bantu kita dah kata banyak luar negara dalam negara sampai tak tahu nak tak mana bila anak main lah ni hampa duk elok ah. Eh. dua kelong tu ambil kat hampa rumah ambil sebiji kereta ambil sebiji ha bagi tersandak lagu tu Pagi. Ha, dia kata saya ni nak menikah dengan anak pakcik tapi apa pun tak ada. Tak apa, hang tak payah duduk bimbang. Hang menikah bela bagi elok sudah. Hang cuci kaki masuk. Kita tak ada lagu tu. Halusi betul. Ini bukan agama. Pendek kan cerita. Dia tak, tak ada apa. Nabi kita ada aku apa-apa ayat apa aku -apa, apa, apa lah apa-apa ayat Quran ke apa. Dia kata ada lah apa. -apa. Nabi kata Ajar waktu lah. ajak hok tulah. Ajak hok tu sebagai mahar. Menikah. Tengok tuan-tuan. Tawakal. Percaya dengan janji Allah. Tak ada apa. Tapi Allah kata apa? Menikah. Allah, Tuhan akan bagi yang pakai kaya. Nabi pun tak kata ni habis jaya kerja dulu lah. Kerja pun tak ada. Galut nak menikah. Dah. Rezeki akan datang. Tapi dah menikah tu du, jangan duk pergi beratok maik pula. Kan? Pergi jaya kerja lah. Keluar pergi jaya kerja. Tapi kita nak habaknya Islam suruh kita kahwin. Bila kita kahwin tuan-tuan, Nabi kata apa? Telah sempurna sebahagian daripada agama kita. Sebahagian lagi apa dia? Menikah tu sebahagian agama telah sempurna. Sebahagian lagi takwa. Maka sebab itu tuan-tuan hadirin mukminin dan mukminat, ha? perkahwinan adalah sunnah dan Nabi kata apa? An-nikah tu sunnati. Menikah itu sunnahku. Faman raghiba an sunnati, barang siapa yang membenci sunnahku, falaisa minni. Dia bukan daripada kalangan aku. Oh nampak? Jadi tuan-tuan, pengajaran yang boleh kita ambil daripada perkahwinan Nabi dengan Khadijah, dari sudut kemanusiaan, dari sudut insan dan dari sudut bagaimana Islam menggalakkan umatnya berkahwin, membanyakkan zuriat keturunan dan juga melahirkan umat kerana Nabi berbangga dengan umat yang ramai. Marilah kita mempermudahkan urusan perkahwinan dan marilah kita mendoakan keberkatan diturunkan dalam perkahwinan kita yang halal dipermudahkan, yang haram disusahkan dan mudah-mudahan tuan-tuan dengan niat yang betul dengan tujuan yang benar bila kita kahwin wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah Allah jadikan perkahwinan itu sebagai kebahagiaan ketenangan kepada kita tengok tuan-tuan tidak berjaya nabi di belakangnya ada khadijah ini rahsia kepada berjayanya dakwah nabi adanya isteri sebelum Allah lantik nabi menjadi rasul Allah persiapkan nabi bagi ada seorang isteri isteri yang faham isteri yang kuat isteri yang menyokong penuh maka berjayalah nabi tengok dia dia kahwin dulu baru dilantik menjadi nabi sebab apa kerana Allah tahu apabila dia dilantik menjadi nabi ujian akan datang bertalu-talu dan di antara yang akan bagi sokongan nabi ni dia mampu untuk apa berhadapan dengan ujian ni kerana apa di belakangnya ada sokongan yang kuat ada sokongan yang kuat. Nampak? Awal-awal jumpa Jibril, lari balik. Siapa dia yang ada? Isteri. Selimutkan aku. Siapa yang tenangkan Nabi? Isteri. Bawa pergi jumpa warakah. Siapa dia? Isteri. Bayangkan kalau tak ada isteri. Tak kelang kabut Nabi. Demikian besarnya kedudukan isteri dalam Islam. Sehingga Nabi tuan-tuan dalam khutbah terakhir di Padang Arafah. Ketika turunnya ayat yang mengatakan agama ini sudah lengkap. Dan tanda Nabi akan wafat. Nabi kata apa? Di antara benda besar yang Nabi sebut, Nabi tak cakap banyak. Nabi kata apa? Aku berpesan untuk kamu berbuat baik kepada isteri-isteri kamu. Kata ulama dalam keadaan yang sangat besar, dalam keadaan yang sangat getir itu, Nabi masih menyebut tentang isteri. Aku berwasiat kepada kamu berbuat baiklah kepada isteri kamu. Dan manusia yang paling sempurna iman dia, yang paling baik dengan isterinya dan tidak ada orang yang paling baik dengan bini dia melainkan akulah orang yang paling baik dengan isteri dia. Isteri adalah sangat besar kehidupan dan kedudukan dia dalam Islam. Mudah-mudahan tuan-tuan kita dapat mencontohi Nabi dalam muamalah muasyarah berhubungan dengan isteri kita dalam keadaan yang baik dan itu adalah apa? sumber pahala kita. Isteri adalah sumber pahala kita. Nak boleh pahala daripada isteri kita. Quran kata wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Pergaulilah isteri-isteri kamu dengan cara yang baik. Kamu bagi makan, kamu dapat pahala. Kamu bagi pakai, kamu dapat pahala. Kamu gembirakan isteri-isteri kamu. Kamu pelihara mereka, lindungi mereka. Kesemuanya itu memberikan pahala. Kamu penuhkan kehendak dan keinginan mereka. Kamu juga dapat pahala. Sehingga Nabi kata, setiap kali kamu bersama, yakni berhubungan suami isteri, berjima' sehingga Nabi kata kepada bab berjima wa fi kulli budai ahadikum sadaqah Nabi kata setiap kali kamu bersetubuh dengan isteri kamu Dengan cara yang betul Dengan niat yang betul Allah mengira dan mencatatkannya sebagai pahala sadaqah ke atas kamu Ini sangat besar tuan-tuan Apakah dan pengajaran di sebalik apa yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.